Okay, hi everyone. Okay, kita dah lama tak jumpa. So hari ni Nina nak share satu tips menggunakan Microsoft Word. And this is very best sebab kita tak perlu penat-penat nak menaip. Kita just perlu bercakap saja and then dia akan translatekan dalam bentuk words. Tahu tak macam mana? Jom Nina share. Okay, sekarang ni kita just buka Microsoft Word and then kita pergi dekat blank page ni. Contoh kita nak buat karangan ke, simple essay ke, kita nak buat write up ke, anything lah, kita just cakap je. And kita pergi dekat dictate yang last kali ni, kat ujung belah kanan tu. Okay. Hi everyone, good morning. Welcome to my show. See? Dia terus type exactly apa yang kita nak tulis tu, but perlu menggunakan bahasa Inggeris. Okay? Okay, itu je Nina share. Thank you for watching. Jangan lupa try.